Alright, untuk episod kali ini saya nak kongsikan macam mana kami cross daripada Kyrgyzstan masuk ke Kazakhstan. Hari pertama kami tidur di hotel dalam keadaan kami tak ada lagi duit Kazakhstan. Pada keesokan harinya, kami keluar cari SIM card yang baru dan kami mulakan kayuhan ke arah Otar sejauh 77 km. Dan di pertengahan jalan kami tak jumpa kawasan perumahan orang dan masa tu kami terpaksa bermalam di bangunan tinggal berdua dalam keadaan yang sejuk kejung. Okey, dan hari Hari yang seterusnya kami pun sambunglah kayuhan sampailah pada waktu malam kami bermalam di dalam rumah orang yang kami langsung tak kenal tuan rumah dia sehinggalah kami keluar daripada rumah tersebut Alright, pada episod yang lepas saya kongsikan pengembaraan kami di Kyrgyzstan bersama dengan keluarga Kak Nora. Episod kali ini saya nak kongsikan pengembaraan kami di Kazakhstan. So, selepas kami mengucapkan say goodbye kepada Kak Nora dan keluarganya, kami memulakan kayuhan ke arah Kazakhstan which is border Kordi yang terletak sejauh 25 km sahaja. Okay? Dan waktu tu jalan bersalji dan ini kali pertama kami nak berkayuh di atas salji. So, selepas say goodbye semua kami pun mulakanlah kayuhan dan dalam beberapa meter saja tiba-tiba prup Adilah tergolek dekat atas jalan Disebabkan ini kali pertama dia kayuh basikal atas salji So dia tak tahu lagi macam mana nak kayuh dengan betul Supaya tak jatuh Sama ada kayuh dekat atas jalan ataupun jalan atas ais Mungkin dia terlanggar ais yang dah keras dekat atas jalan tu Menyebabkan dia tergolek Dan Alhamdulillah saya sebelum ni dah pernah kayuh dekat atas jalan raya yang bersalji Waktu saya pergi beli tayar dengan tilam angin hari tu So saya dah adalah ilmu sedikit tentang Macam mana nak elak daripada tergolek Sebab sebelum ni saya dah pernah tergolek kan So ini kali pertama pertama adalah tergolek so dia adalah satu pengalaman yang pertama dan pembelajaran yang pertama lah sebelum kami teruskan kayuhan dalam keadaan yang bersalji ni Alhamdulillah masa tu Amiro dan Aiman dia dah berada di Kazakhstan dan dia kata tak susah nak cross border dekat Kordai ni mudah je just bagi pasport dia uruskan dan kami dia lepaskan so Alhamdulillah sangat mudah dekat Kordai ni maksudnya sempadan di antara Kyrgyzstan ke Kazakhstan ni disebabkan pasport Malaysia sangat kuat lah so terima kasih kepada kerajaan Malaysia yang dahulu ada kerjasama yang sangat baik di antara negara-negara di luar negara ni bersama dengan Kerajaan Malaysia yang menyebabkan kita yang mendapat manfaat. Kita yang dapat travel dalam keadaan kami dapat 15 hari percuma untuk masuk ke Kazakhstan. So, tak payah bayar apa-apa. Alhamdulillah. Setelah selesai semua urusan di immigration dan kami keluarlah daripada Kyrgyzstan dan masuk ke arah Kazakhstan. So, dia ada satu perkataan dekat main gate dia dan masa tu Adilah dia suruh saya baca. Abang, cuba baca, apa yang tertulis dekat minggit tu saya pun baca, oh kordai padahal dia punya tulisan dia tu, memang tak faham lah, so kalau kita baca, dalam bahasa rumi kita lah, bunyi dia macam kopaan kan, bentuk A dia tu macam pelik sikit, bunyi dia kopaan, tapi sebenarnya perkataan dia adalah kordai dalam bahasa Russia, ok, so Alhamdulillah, di Kazakhstan dengan Kyrgyzstan mereka punya bahasa yang sama mereka gunakan adalah bahasa Rusia lah, so sedikit sebanyak mereka faham bahasa Rusia, so ada perkataan Rusia yang kami belajar dulu dekat Kyrgyzstan kami bawa ke Kazakhstan Alhamdulillah dan masa tu barulah kami perasan kami cross border masa tu dah nak senja dan kami belum lagi solat zuhur dan solat asar dan masa tu Adila kata bang jom kita cari hotel cepat sebab kita belum solat lagi ni dah nak maghrib dah ni dan masa tu saya baru teringat saya belum cucuk duit lagi saya belum tukar duit lagi dekat money changer so masa tu saya cakap tak apalah kita cari juga dulu hotel nanti abang minta izin lah dengan owner hotel tu ke ataupun staff dia kita masuk dulu kat hotel kita solat dulu dan dan barulah abang akan keluar dan cari money changer untuk tukar duit dan masuk Adila pun setuju dan kami bertanya lah orang sekeliling kat mana hotel yang terdekat dengan border ni dan kami tanya ada seorang yang lelaki yang lalu dekat tepi jalan tu dan dia tunjukkan nah, dan dia bawakan sekali sebab daripada luar memang tak nampak hotel tu sebagai hotel sebab tulisan dia pun kami tak familiar so Alhamdulillah kami sempat masuk kat hotel tu dan minta izin dengan staff tu boleh tak kalau kami nak masuk dulu dan dia izinkan Alhamdulillah kami cepat-cepat tinggalkan je dekat luar dan kami masuk ke hotel tu ambil uduk dan terus solat dan alhamdulillah kami sempatlah solat sebelum azan maghrib bila masuk je azan maghrib kami pun solatlah maghrib dengan isyak terus selepas habis solat tu saya cakap dengan Adilah abang nak keluar dan nak tukar duit dekat money changer lah dan masa tu Adila kata makanlah dulu kita tak makan apa-apa lagi ni daripada tadi sejak keluar daripada rumah Kak Nora kan dia pun keluarkan barang-barang masak dan kami pun makan simple-simple je lah just alas perut je dan selepas tu saya keluar lah daripada hotel tu untuk cari money changer dan bayar lah kepada hotel dan masa tu adilah cakap lah Bang terima kasih bang Dan masa saya cakap terima kasih kenapa Sebab hari ni tak tidur dekat atas salji <laughs> Adi paling takut kalau tidur dekat atas salji So Alhamdulillah Malam pertama di Kazakhstan Kami bermalam di hotel Alhamdulillah Okey dan pada keesokan harinya kami bangun macam biasa tapi keadaan luar biasa kat luar sejuk masih lagi bersalji kami pun siap-siap lah untuk mulakan kayuhan kali ni kami nak pergi ke Otap lebih kurang 77 km daripada tempat penginapan kami tu macam biasa kami lepas solat subuh kami baca yasin kami sedekahkan Al-Fatihah kepada keluarga kami kami betulkan niat kami nak keluar mengembara kerana Allah Ta'ala dan kami siap-siap kemas dan kami pun mulakanlah kayuhan dan kali pertama kami kayuh dekat Kazakhstan ni rasa macam baru dilahirkan semula disebabkan semua signboard dia tulisan-tulisan sikrilik skrip memang sangat alien lah untuk kami dan kami memang tak boleh baca kadang-kadang kami cubalah teka teka apa bunyi dia tapi selalunya ke laut lah ok disebabkan tulisan dia tu sangat berbeza dengan tulisan ABC yang kita selalu guna ok dan sebelum kami sambung kayuhan saya nak beli sim card baru di Kazakhstan ni untuk ada internet lah supaya bila ada signboard saya boleh guna menggunakan internet gunakan Google Translate supaya saya boleh translate kepada bahasa Inggeris ataupun bahasa Melayu so masa saya minta Adilah handphone dia dengan pasport dia saya pun pergilah masuk ke kedai handphone dan masa tu Adilah dia kata dia nak restock barang nak restock makanan dia pun masuklah ke dalam kedai runcit Okay. disebabkan saya dah ada duit semalam saya dah tukar saya bagilah sedikit duit dekat Adilah untuk restock makanan Okay. dan bila masuk dalam kedai handphone saya tak tahulah nak baca brochure dia tapi Alhamdulillah dia punya nombor dia masih sama lagi dah dengan, dengan nombor kita kan so saya nampak ada 30GB untuk satu bulan. Ha, so, saya ambil yang tu lah. So, saya ada 30GB. Adilah ada 30GB. Alhamdulillah. Alright. So, maksudnya saya ada limited. Sehari hanya 1GB sahaja. Selepas settle sim card tu semua, saya pun duduklah kat luar menunggu Adilah. Dan masa tu Adilah dah habis shopping. Dia pun keluar. Dan saya terus buka bag saya. Barang-barang restock semua tu masuklah dalam bag saya. Biasalah barang-barang berat ni semua kena masuk ke basikal saya lah. Okay. Dan sebelum kami sambung kayuhan, masa tu saya nak tengoklah map ke arah otar tu tapi bateri saya tiba-tiba dah jadi merah so barulah saya perasan bila kami berada dekat kawasan sejuk bateri handphone dia cepat drain dia cepat habis satu tips yang saya dapat daripada Otai sebelum ni dia kata kalau dekat tempat sejuk pastikan bateri tu dibalutkan dengan kain so alhamdulillah nasib baik masa tu kami ada power bank lebih kurang 30000 mah sangat-sangat membantulah power bank tu dan bateri-bateri tu kena letak berdekatan dengan badan supaya dia jadi hangat dan dia tidak cepat drain lah tak cepat habis bateri tu so itu tips yang saya dapat lah Alhamdulillah lah kami punya perjalanan ke otak tu dia macam straight je jalan highway kan saya tak perlulah sentiasa nak buka handphone untuk nak tengok jalan so kami jalan terus sahaja dan masa tu kami pun terus kayuhan sampailah matahari betul-betul tegak atas kepala dan masa tu kami dengar azan berkumandang lah azan berdekatan dengan tempat yang kami kayuh tu dan masa tu adalah di side jom lah kita pergi solat dulu since kita dah dekat dengan masjid ni dan kami pun masuklah ke dalam masjid dan apa yang mengejutkan kami masjid tu dia ada tempat perempuan sebab Kyrgyzstan kami tak pernah kayuh dekat Kyrgyzstan so kami tak tahu keadaan masjid kat sana so dekat Kazakhstan ni lah baru pertama kali kami nak masuk ke masjid secara random setahu kami dekat Stan Country ni mereka ni bermazhab Hanafi sama macam India dengan Pakistan tapi India dengan Pakistan ni dia tak ada ruang untuk wanita tau tapi dekat Kazakhstan ni walaupun dia mazhab Hanafi dia ada ruang solat untuk wanita maksudnya sebelum ni kami membuat kesimpulan bahawa bahawa negara yang bermazhab Hanafi ni memang tak benarkan perempuan masuk masjid dan rupanya tekaan kami salah dia bukanlah disebabkan mazhab tapi disebabkan budaya setempat ha, so maksudnya Pakistan dengan India tu mungkin budaya setempat dia yang tidak membenarkan wanita pergi ke masjid tapi dekat negara stun country ni walaupun mereka bermazhab Hanafi mereka membenarkan wanita untuk solat di masjid Alhamdulillah, so ada ruang solat untuk perempuan adilah kat tempat perempuan saya solat dekat tempat lelaki lah dan masa saya ambil uduk tu saya ada nampak ada satu gambar tentang macam mana nak ambil uduk menggunakan khuf Ah ha, benda ni agak asing untuk kita sebab kat Malaysia kita tak pakai khuf khuf tu maksudnya adalah stokin kulit yang dipakai dekat kaki disebabkan musim sejuk bila kita ambil uduk kita basuh kaki tu sangatlah struggle Okey, sebab kaki bila sejuk dia susah nak hangat balik Okey, so mazhab Hanafi dia menggalakkan untuk memakai khuf tu dan boleh menggunakan khuf tu waktu ambil uduk tapi tak payah buka so maksudnya just sapu air sahaja dekat atas khuf tu. Okey tapi dia ada beberapa syarat lah so maksudnya untuk orang yang bermusafir aa, dia valid selama 3 hari untuk pakai khuf tu. Maksudnya kalau dah terkentut ke khuf tu tak payah tanggalkan pun tak apa. So boleh sapu air je dekat atas tu. Tapi kalau untuk orang yang tidak bermusafir dia hanya valid menggunakan 24 jam saja. Lepas 24 jam dia kena buka dia kena ambil uduk lain lah. So maksudnya kena basuh kaki dengan sempurna. Itu setakat kefahaman saya tentang pemakaian khuf ni Selepas habis solat kami pun sambung kayuhan dekat jalan highway ni memang kosong, padang rumput putih seputih-putihnya. Kiri kanan depan belakang semua putih. Sampailah satu tempat tu memang kita rasa macam langit dengan bumi ni dia dah bersambung sebab langit putih berkabus dan bawah bersalji. So, hanya nampak sebatang jalan je. So, sepanjang jalan adalah putih. Dan sesekali kami akan nampak bukit. Sesekali ada dengar bunyi anjing menyalak lah. Ha, kita risau juga kalau dalam tengah bersalji ni kita tengah fokus dekat atas jalan supaya tak tergelincir tiba-tiba kena kejar anjing. Memang boleh tergolik kan? Tapi bila dah jahit-jahit rupanya dekat atas bukit so bila anjing menyalak bukit ni kita tak risau sangat lah Okay sebab dia pun malas nak turun oh, nak kejar kita kan lepas tu dia nak kena naik balik ha, so kita pun abaikan je lah dia so kita pun teruskan lah Sama kayuhan ada satu R&R yang kami singgah dalam masa tu Adilah dia nak pergi ke tandas lah saya pun menjagalah basikal sementara Adilah pergi ke tandas dalam masa tu saya pun rasa nak macam nak minum air panas so saya tutup basikal saya pun masuk kat kedai berdekatan dengan tandas tu saya beli coklat dengan air panas air kopi panas dan saya pun bawa keluar duduk dekat basikal Sementara Adila keluar daripada tandas Dan waktu Adila keluar daripada tandas Muka dia macam culture shock lah Dia terkejut Disebabkan lah, pertama kali Dia masuk tandas yang tak ada pintu Dengan dia punya dinding dia separuh je So maksudnya kalau orang masuk tandas tu Memang nampak lah apa yang orang lain tengah buat Benda tu dia terkejut lah Sebab dekat Kyrgyzstan kita tak sempat Untuk nak pergi tempat-tempat awam macam tu So di Kazakhstan ini pertama kali untuk kami lah Tak ada langsung bidet Tak ada langsung pipe So maksudnya Maksudnya kena bawa pipe sendiri Kena bawa spray ha, Kena bawa spray dengan tisu sendirilah Dan masa tu Adila kata macam-macam cara dia buat Untuk nak tutup tu Maksudnya pintu utama tu dia tutup ha, Memang ha, dia tak bagi orang lain masuk lah Disebabkan ha, ini kali pertama kami menghadapi situasi macam ni kan Agak mencabarlah untuk orang Melayu macam kita ni Berada dekat negara yang macam ni Dan masa saya teringat adakah dia punya lubang dia tu Macam dekat rumah Akhir Rasul ha, Adila kata betul Maksudnya dia punya lubang tandas dia tu Dia ada black hole So maksudnya masuk tandas dekat stand country ni ni satu tips tu you all lah bila you all masuk tandas ke dalam tandas awam lah especially tandas hotel tak kira lah negara stand ni jangan bawa handphone ataupun barang bahaga sebab apa? sebab lubang dia tu besar muat untuk masuk kalau terjatuh semua kat bawah tu Ah silap air bulan memang tak ambil balik lah disebabkan bawah tu dah macam-macam keturunan ada kat bawah tu <laughs> so itu tips daripada saya lah so setiap kali saya masuk tandas awam saya akan letak handphone semua bagi dekat orang lain ataupun saya tinggalkan je dekat basikal saya tak nak barang-barang berharga saya jatuh kat dalam lubang tu susah saya nak ambil nanti setelah selesai semua kami pun sambunglah kayuhan dan masa tu dah nak gelap dan masa tu tugas saya lah untuk nak mencari tempat untuk kami bermalam dan masa tu memang susah nak cari rumah-rumah dekat situ dan kawasan pula berbukit-bukit so nak kena panjat turun panjat turun bukit dan masa tu dah nak gelap saya cakap dengan Adilah kalau kita tidur camping je boleh kan so sebab rumah tak ada dan masa tu Adilah kata insyaAllah ada ni, kat depan ada, kat depan ada <laughs> so kami pun sambung lah kayuhan so sampai lah dekat satu kawasan tu kami jumpa ada stesen minyak dan masa tu saya cakap dengan dia, ya, jom lah kita tidur dekat stesen minyak lah dan saya pun pergilah berjumpa dengan orang yang dekat stesen minyak tu dekat mana saya dengan isteri saya boleh bermalam dan berkemping dan masa tu dia tunjuk dekat depan tu ada satu bangunan tinggal, saya agak lah dia suruh kami tidur dekat situ, boleh boleh je pasang kemah dekat situ so saya pun bersetuju, ok, dan dekat sebelah lah. stesen minyak tu ada tandas awam yang berbahaya lah. So bagi saya okey lah. Dah ada tandas. Dah ada tempat untuk nak bermalam. Dan saya ajak dia lah jom kita pergi kat bangunan sebelah yang bangunan tinggal tu. Untuk kita bermalam kat situ lah. So daripada luar nampak tak ada apa-apa masalah. Nampak cantik tempat tu. So kami pun tolak lah basikal. Sampailah ke bangunan tu. Saya cuba untuk nak buka pintu bangunan tu. Pintu tu tak berkunci. So saya try lah buka dan saya tengok dalam. Dan masa tu ada bau hapak lah yang ada kat dalam tu kan. Sebab barang-barang semua Sepah Berhabuk semua Memang dah lama orang tak masuk kat dalam tu Dan saya ajak Adilah jom Tengok dulu kat dalam ni Okay ke tak Dan Adilah pun masuk Adilah kata Selamat ke ni bang Macam ada orang je kat sini kan Sebab ada Ada cawan Lepas tu ada Lilin dan sebagainya kan Saya kata tak ada kot Sebab kan Tengok dia punya habuk dia pun tebal kan Sekarang ni pun sejuk Kalau malam Lagilah sejuk Tak mungkin orang boleh survive Malam dalam keadaan Tak ada selimut dekat sini kan So masa tu Adilah pun kata Okay lah So kita Tak ada pilihan lain Sebab makin lama makin gelap dah dekat luar tu dan kami pun tolak lah basikal kami masuk ke dalam bangunan tu lah dan masa tu Adilah kata dia nak pergi tandas kena bayar lah so saya bagilah duit sikit kat Adilah dan Adilah pun pergilah ke tandas dan masa tu saya pun sapu-sapu lah kat dalam bangunan tu bersihkan tolak tepi dan dia ada satu tingkap yang besar so saya ambil kain dan saya tutup lah tingkap tu supaya bila malam nanti kalau kita buka lampu takut orang luar nampak so kalau kita tutup so orang luar tak nampak lah apa yang kita buat kat dalam tu kan so masa tu saya pun berkemas-kemas lah dan adalah balik dari petandas, dia kata dia nak siap-siap masak malam ni supaya esok boleh makan dan terus gerak lah, so tak adalah esok baru nak mulakan masak kan, so masa tu kami pun buka gas, memanaskan dalam kawasan bangunan tu lah memang agak seram lah bangunan tinggal kan bangunan yang dalam orang tak masuk dan masa tu kami makan sebelum kami tidur dan Adila kata sebelum tidur kita baca Yasin kuat-kuat ok dan masa saya setuju je sebabkan kita memang tahu orang tak masuk dalam bangunan tu tapi kita tak tahu ada makhluk lain dekat dalam bangunan tu dan Alhamdulillah pintu dia boleh kunci daripada dalam so kita rasa selamat lah lagipun kita orang bawa je mangga dengan kunci basikal tu if kalau happen benda-benda macam ni emergency macam ni ni kita ada kunci yang kita boleh lock daripada dalam bila selepas habis baca Yasin kami pun bungkus lah badan kami untuk tidur memang banyak layer lah dalam kita pakai baju thermal lepas tu kita pakai baju biasa pakai sweater lepas tu pakai hoodie lagi lepas tu balut lagi dengan sleeping bag letak lagi tilam angin duduk dalam kema. duduk dalam bangunan tapi masih sejuk lagi so bila pakai baju tebal-tebal ni susah susah nak bergerak kan <laughs> so memang du macam duduk dalam kepompong lah so tapi Alhamdulillah kami adalah sedikit rasa kehangatan walaupun ada rasa sejuk-sejuk sikit kan so Alhamdulillah kami survive sampailah ke pagi so bila pagi tu dah subuh tu masing-masing nak keluar daripada kepompong tu sangat azab lah tapi kena keluar juga sebab bila sejuk ni pundi kencing memang cepat penuh so memang nak kena emergency nak kena keluar so saya keluar memang bersusah payah keluar daripada kepompong tu dan keluar daripada bangunan tu bila keluar daripada bangunan tu tak rajin nak pergi Tanda sebuah jalan tu saya lepaskan je lah kat tepi bangunan tu tempat bukan laluan orang lah dan maksud saya terlupa Uh, nak bawa keluar spray kan, dah emergency sangat so, saya pun beristinjak lah menggunakan ais <laughs> so, bila menggunakan ais pandai oh so, taubat nasuhah terus dah tak nak buat lagi dah lepas ni kena ingat nak pergi buang air bawa spray <laughs> ok dalam masa tu saya pun ambil uduk menggunakan spray dengan air sejuk tu. Memang berasak-rasak lah badan kan. Dalam masa tu saya kejut Adilah. Ha, jomlah kita solat subuh bersama-sama lah. Dan Alhamdulillah kami solat subuh dan saya terus kemas kema. Dan ha, Adilah dia sempat lah buat air panas, T.O. Untuk kami alas perut sebelum kami mulakan kayuhan. Kami kemas lah semua tempat tu. Walaupun tempat tu sebelum ni berhabuk, sebelum ni kotor. Kami kemas dia jadi lebih bersih daripada sebelum tu. Ha, so kami Alhamdulillah lah kami tak tinggalkan sampah. Kami pun check out daripada bangunan tu pada bila matahari dah terang lah dan kami pun memulakanlah kayuhan untuk sambung ke arah otar ok dan waktu kami keluar tu memang tak ada manusia semua kedai tak beroperasi lagi dan kami pun teruskanlah kayuhan tapi kali ni kayuhan kami agak ekstrim juga dan kami terkejut bila ada satu signboard yang tulis kecondongan dia adalah 67% bila kita fikirkan 45% pun dah cukup condong dah ini 67% saya tak pasti itu adalah betul ke calculation dia 67% tu tapi bila kami kayuh Kecundungan dia tak adalah Lebih sampai 45% kan Mungkin dia ada maksud yang berbeza alam kami tak tahu Kami pun kayuh lah Macam biasalah View dia masih lagi sama Tak ada bangunan Ada kadang-kadang jumpa kuda Yang sedang meragut rumput Dekat padang dekat situ Kami sambunglah kayuh Bila penat je Kami akan berehat lah Bila tak ada tempat berehat Kami parking basikal Dekat tepi jalan Baring je kat atas salji Disebabkan ada cahaya matahari So tak adalah rasa Terlampau sejuk Dekat atas salji ni Dan bila dah habis rehat macam biasa kami makan coklat bersama dengan roti coklat dengan roti adalah makanan yang paling sedap yang bagi saya lah waktu musim salji waktu tengah kayu ok bila dah selepas makan kami pun teruskanlah kayuhan sampailah waktu dah senja ok So, bila waktu dah senja, macam biasalah tugas saya untuk nak mencari lagi tempat tidur. Sama juga, momen yang macam semalam juga, susah nak cari tempat tidur. Sehinggalah Adilah dia nampak ada satu kawasan tu yang ada kincir angin. Dan Adilah kata kat kincir angin ni, confirm dekat situ ada kawasan perumahan. Dan masa tu, kami pun turun bukit tau. Ha, masa tu, turun bukit ke arah kincir angin tu. Dan Adilah macam biasalah kat depan, saya dekat belakang. Adilah dia speed lah, laju kat depan. Saya pun follow lah, follow kat belakang. Dan tiba-tiba, saya punya tayar pula pancit ha, Dan saya biarlah Adilah kayuh kat depan kan Sebab nak panggil dah jauh sangat dah Kalau dia dah perasan saya tak ada kat belakang Dia patah balik lah Dan saya pun berhenti kat tepi Saya try pump ha, Tayar saya dah ok balik Saya kayuh balik Dan dia pancit balik So, maksudnya dia memang bocor lah So, saya tak ada pilihan lain Kecuali tolak basikal saya So, tolak punya tolak punya tolak Dan akhirnya Saya nampak Adilah dia patah balik okay? Dan Adilah kata apa pergi mana? Tiba-tiba hilang daripada belakang Saya cakap lah Tayar saya pancit kan Okeylah, ha, lah Adila kata kat depan tu ada bus stop ha, Mungkin boleh baiki basikal dekat bus stop tu Saya pun kata okeylah, lah kita pergi ke bus stop tu So saya pun tolak lah basikal Sampailah ke bus stop tu Sampai ke bus stop tu Ada seorang lelaki yang duduk dekat bus stop tu Dia duduk kat bus stop eh Mesti dia nak tunggu bus kan ha, So tak, tak ada terfikir apa-apa lah Dan masa tu Adila kata Bang ada rumah dekat depan bus stop ni Why not kita pergi tanya Dan masa tu saya kata okeylah. lah Saya sebagai AJK penginapan ni Saya lah yang nak kena pergi tanya kan Saya cakap Adila jaga basikal dekat bus stop ni Abang pergi lah. Dan masa tu saya pun cross jalan Nak pergi ke rumah tu saya terfikir Saya rasa macam tak sedap hati Tinggalkan Adilah dengan uh, seorang lelaki dekat bus stop tu So saya pun patah balik Saya patah balik dan saya ajak Adilah Jomlah kita sorong basikal ni terus pergi ke rumah tu sama-sama Dan masa tu Adilah kata Nasib baiklah abang patah balik Yang risau dengan lelaki ni Nampak macam tengah mabuk tu <laughs> Patutlah saya rasa tak sedap hati Saya pun dengan Adilah sorong basikal Pergi ke rumah tu lah Dan bila sampai ke rumah tu Masa tu dah dah nak maghrib lah Dan masa tu saya pun ketuklah pintu Beri salam Assalamualaikum Saya ketuk dua kali Dan masa tu Tak ada respon Saya cakap dengan dia lah Kalau saya ketuk lagi sekali Ketiga ni Dia masih tak keluar Kita ketuk pintu orang lain pula Okay Dan tak sempat saya nak ketuk Kali ketiga Pintu dah terkuat sikit Dan ada seorang uh, Remaja wanita lah Remaja perempuan, perempuan Keluar Dan dia macam pelik lah Tengok kita orang Berkerut dahi dia kan Nak apa kan Dia budak dua orang ni kan Dan masa tu Saya cakap lah Dalam bahasa Inggeris Saya cakap Saya tengah mencari tempat tidur Untuk camping Dekat mana sesuai Untuk nak tidur dekat sini so, masa tu, kita gunakan Google Translate dan masa tu dia kata mak ayah dia tak dekat rumah kalau mak ayah dia balik dia akan beritahu dengan mak ayah dia masa tu dia pun tutup pintu dia masuk dan masa tu Adilah tanya saya apa yang dia cakap Saya cakap dia suruh kita tunggu mak ayah dia Masa tu Adila kata betul ke bang? Sebab tak tahu ni bila mak ayah dia balik kan So masa tu saya pun tak ada pilihan lain tak Takpelah kita tunggu je lah kat luar ni Sampai mak ayah dia balik Dan masa tu saya terfikir Sempat juga kalau sementara tunggu mak ayah dia balik ni Saya baiki dulu basikal Dan saya buka je glove Ah tak jadi Saya pakai balik glove Sebab sejuk Makin mak, makin gelap makin sejuk kan Tak jadilah nak betulkan basikal tu tak Takpelah tunggulah mak ayah dia balik So waktu tu dah gelap Barulah mak ayah dia balik Ada satu kereta masuk ke kawasan pekarangan betul-betul berhenti dekat depan kami lah dan yang keluar daripada kereta tu adalah seorang makcik dengan seorang pakcik lah mungkin dia orang ada suami isteri kan dia pun tanya saya lah kenapa apa yang saya kami buat kat sini dan masa tu, anak dia keluar dan anak dia explain lah yang kami ni daripada Malaysia ha, sebab sebelum tu saya dah explain so anak dia explain balik tengah mencari tempat tidur dan masa tu pakcik tu kata jom lah masuk dalam rumah dan dia kata boleh tidur dekat ruang tamu tapi dia kata dekat ruang tamu tu tak ada heater so memang sejuk malam alam akan sejuk. Saya kata tak apa, tak ada masalah. As long as dapat tempat tidur pun dah syukur nikmat dah sebenarnya. Sebab expectation kami adalah tidur dekat atas salji, tapi kalau dapat tidur dalam rumah itu adalah satu nikmat yang terbesar yang kami sangat hargai insyaallah tabarakallah dan masa tu kami pun parking lah basikal dekat luar kami bawa barang sleeping bag kami bawa tilam angin semua masuk kat dalam rumah lah tutup ikat dan kami pun set up okay? dan waktu kami set up tu Adila tanya kita nak pasang kemah ke saya cakap jangan buat ona ni rumah orang ni <laughs> dia dah bagi tempat tinggal ni pun dah okey dah kan so kita just set up tilam angin tu dengan sleeping bag je dan masa dah habis set up tu semua mak dengan ayah kepada perempuan ni tadi dia langsung tak keluar daripada bilik Dan lepas tu Adila kata Dia teringin nak bersembang Dengan tuan rumah lah Tapi tuan rumah tak keluar kan So macam ni kita nak sembang Takkan nak ketuk pintu bilik dia kan So sampailah ke pagi Tuan rumah dia tak keluar Pagi tu Kami nak buat sarapan Bila kami dah bangun pagi Dah selepas solat semua Kami nak buat sarapan Tapi kami punya stok air dah habis Okay Dan masa tu Tak tahulah macam mana Nak buat air panas ni kan Dan masa tu saya ada cadangan Kita ambil ais kat luar lah kan Kita ambil apa Salji Kita panaskan Jadikan dia air Dan masa tu dia kata Boleh ke bang minum salji ni Kita tak try, kita tak tahu kan <laughs> Dan masa tu uh, saya pun nak keluar lah Dan Adila kata Pergi jauh-jauh sikit Jangan ambil yang dekat-dekat ni Yang tempat-tempat orang pijak ni Saya pun pergi dah jauh Dalam 100 meter macam tu Tempat orang yang tak lalu Saya ambil yang bahagian-bahagian atas lah Dan masukkan dalam mangkuk Dan masa tu kami pun panaskan lah air Dan Adila kata dia nak buat Maggi Okey lah So jadilah Maggi Salji <laughs> Okey ya, ah. Itu adalah salah satu cabaran lah Bila mengembara ni Tak ada stok air Alhamdulillah ada salji Kita boleh panaskan lah. so, waktu tengah kami Tengah sarapan tu Kami dengar Enjin kereta Start lah Dekat luar Dan semasa tu saya nampak Mak ayah Perempuan tadi tu Dah masuk dalam kereta So semasa tu kami kejar lah Kami keluar Dan kami jumpa anak dia Saya cakap lah Mak ayah dia nak pergi mana Dia kata mak ayah dia dah pergi kerja dah Uish saya kata ada juga orang yang macam ni eh. Dia bagi kami masuk kat dalam rumah dia dan langsung tak berkenalan sampailah dia keluar balik. <laughs> so agak pelik lah kita nak sembang anak dia Tak ada banyak sangat benda nak sembang Tapi itulah kita tak jumpa dengan tuan rumah dia yang sebenar kan Kami pun kemas-kemas packing semua Dan kami pun say goodbye lah kepada anak dia ni tadi Untuk teruskan lah perjalanan okay? So saya rasa setakat ini saja kot Untuk episod kali ni insyaAllah Okey, sedikit hikmah daripada saya. Secara fitrahnya, peribadi manusia ni ibarat magnet. So, kalau kita, diri kita baik, kita akan menarik orang-orang yang baik ke dalam kehidupan kita. Dan begitulah sebaliknya, kalau diri kita ni kurang baik, orang-orang yang kurang baik ni yang kerap akan datang mendekati dengan kita. Teruskanlah berbuat baik dan takkan rugi orang yang berbuat baik. Kita akan dapat balasan di dunia dan akhirat. G. Okay. Kalau tak dapat pun balasan dekat dunia, insya-Allah kita akan dapat balasan yang setimpal di akhirat nanti insya-Allah. Sampai di sini saja untuk episod kali ini. Insya-Allah kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.